Ya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Terima kasih bersama kami di Selamat pagi Malaysia pada hari ini. Selamat berpuasa juga kita ucapkan dan uh, ya anda pastinya sedang menonton kami di TV1, Berita RTM dan persimpangan sudah dalam tarian di RTM. Klik saya Ismail Anan dan saya Zaleha Hadi Ismail. Terima kasih kerana mengikuti dengan kami pagi ini banyak yang menarik juga bermanfaat ini kami kongsikan dengan anda dan bagi yang berpuasa semoga ibadah anda dipermudahkan uh -huh. untuk meneruskan ibadah puasa. anda. kita kongsikan dahulu apa antara yang kami boleh ya. bawa untuk anda pagi ini Pastinya sedikit uh, rungkaian tentang um, lawatan Perdana Menteri ke uh, Germany Malaysia komited untuk menjalinkan kerjasama dengan firma Jerman Eropah dan seperti yang kita tahu ya uh, Milo juga para penonton banyak sebenarnya uh, MOU telah pun di uh, meterai oleh kerajaan um, dalam usaha untuk meningkatkan uh, kecanggihan ataupun uh, dari segi uh, peluang perniagaan untuk uh, kedua-dua negara ini. Ya. Uh, seperti mana diungkapkan oleh Zalihah tadi berkenaan tentang business matching. Ini berkenaan SME Future Day 2024 yang dibincangkan oleh uh, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bersama dengan pemimpin-pemimpin tertinggi dari Jerman khususnya peluang-peluang untuk memastikan agar pemerkasaan SME melalui TVET dan melonjakkan ekonomi Malaysia melalui hubungan dua hala antara lain hubungan dagangan antara Malaysia dan juga Jerman juga amat kukuh. Uh, ini antara rangkuman yang boleh kita kita bawakan uh, lawatan oleh Amat Bermak Perdana Menteri ke Jerman kita berikan juga tumpuan. ini berita perkabaran. Kita gambarkan bersama dengan anda, ialah Kerajaan Perak bersetuju memberikan bantuan khas keuangan raya 2024, RM1,000 kepada semua pejabat awam, negeri dan ketua kampung. Ini dinyatakan oleh Yang Makbubah Mak Menteri Besar, melibatkan guru latihan negeri, orang besar jajahan serta pekerja sambilan harian dan ini sebenarnya julung kali dianjurkan atau diberikan dipanjangkan kepada semua 909 ketua kampung di seluruh negeri. Juga yang kami kongsikan di sini beliau yang juga menyambut hari ulang tahun ke-63 sebenarnya hmm. Mael berkata bantuan khas itu membabitkan implikasi keuangan sebanyak 88 juta ringgit yeah. dan memanfaat keseramai 8,804 orang penerima. Hmm. Juga perlu kita sentiasa wawarkan kepada para penonton semua terutamanya dalam budan, bulan Ramadan yeah. um, supaya mengambil langkah berjaga-jaga dalam situasi cuaca panas sekarang. Bila mana Jabatan Meteorologi Malaysia Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran cuaca panas tahap jaga-jaga di lapan kawasan utara semenjung Malaysia, hmm, uh, suhu panas ini sebenarnya dicatatkan dalam lingkungan 35 hingga 37 darjah Celsius selama tiga hari berturut-turut. Maklumat lanjut kemaskininya di laman sawang Met Malaysia untuk kita berhati-hati dan berjaga-jaga. Hmm. Dan seterusnya juga Kepada Ulama Mulia Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah uh, berkenan menerima zakat perniagaan berjumlah 10.8 juta ringgit daripada empat syarikat korporat uh, ini diserahkan sewaktu majlis berbuka puasa Sultan Selangor bersama rakyat di Dewan Syarahan dan Muzakarah Islam uh, di Selangor. Bayaran zakat berkenaan diterima daripada kumpulan perangsang Selangor Semerhat dan anak-anak syarikat uh, dan juga beberapa syarikat lain juga syarikat berkaitan kerajaan negeri dan menunaikan pembayaran zakat perniagaan bagi tahun keuangan berakhir 2023. Mm -hmm. Dan um, ini uh, berkait rapat dengan uh, skim keselamatan sosial pekerja, pekerjaan sendiri bila mana 50,000 individu menerima manfaat caruman penuh perkeso um, dan 35,000 daripadanya merupakan pemandu teks dan juga kereta sewa. Okey dan uh, pemandu bas juga turut terlibat dalam skim caruman sendiri ini. Uh, Menteri Pengangkutan berkata 90% caruman itu ditanggung oleh perkeso itu antara berkenaan tentang uh, skim perkeso caruman sendiri yang dilaksanakan dan juga disokong oleh ...oleh Kementerian Pengangkutan. Dan uh, ini perbahasan di parlimen ataupun sesi sidang Dewan Rakyat. Tiada platform media sosial akan ditutup untuk terus fokus isu keselamatan. Uh, ini dinyatakan oleh uh, Menteri Komunikasi Wabi Fahmi Fadil. Kerjasama dengan pengendali terus dipergiat menangani isu keselamatan... ...dalam talian termasuk mengawal penjualan produk-produk terlarang. Sebelum ini, yang berhormat Menteri juga ada membuat pertemuan. Ya. Uh, empat mata uh, bersemuka untuk uh, bersama dengan uh, pemilik telegram... Uh, pengendali telegram untuk memastikan agar isu scammer dan juga penjualan produk-produk terlarang di portal tersebut akan dapat dihalang. Okey. dan Seterusnya? seterusnya hmm. Bila mana isu 3R ini dalam untuk menangani isu 3R bangsa agama dan raja, bila mana Menteri Komunikasi sekali lagi, Wabi Fahmi Fazil berkata kedua-dua agensi berkenaan sentiasa mendidik masyarakat untuk menghormati dan mengamati nilai imu untuk membuat keputusan berdasarkan teras budaya madani. Okey dan uh, semkalinya juga kita membawakan sedikit berkenaan um, nilai pelaburan dalam pengiktirafan yang dikatakan mengagumkan pelaburan berpotensi bernilai 45.4 bilion ringgit uh, yang mana Datuk Seri Anwar Ibrahim berucap bersama diaspora Malaysia di Jerman pengiktirafan itu dilaksanakan dan juga pelaburan berpotensi ini diharapkan akan memberi impak positif kepada negara juga turut dikongsikan berkenaan tentang perbincangan bersama pembuat dasar ahli kumpulan pemikir dan agensi kerajaan dan uh, ini juga telah pun dilaksanakan oleh ahli lembaga eksekutif yayasan um, di Jerman jadi ini perbincangan berkenaan soal dasar luar negeri serta isu-isu berkaitan sosial dan juga keadaan Palestin dan juga Ukraine turut dibangkitkan. Dan seterusnya, selepas ini menyusul nanti satu isu yang sering kita kongsikan dengan anda bila mana selain mengimarahkan atau menghayati apa sebenarnya konsep berpuasa di bulan Ramadan. Bagaimana isu pembaziran makanan ini, dan bagaimana apa sebenarnya teknologi terbaru untuk menangani situasi pembaziran ini? Amat ironi ya kerana dalam teks kita bercerita berkenaan kenaikan kos sara hidup dan harga barang hmm. pembaziran makanan masih berlaku jadi mengapa perkara ini masih bergerak secara seiring jadi perkara ini akan kita bincangkan seketika nanti semuanya sekembali nanti dalam um, selamat pagi Malaysia